sincere. Kita sama bila kena ewa sekejap. Agak dah lama. Jadi semua tak nak. Guntur, anda esok marah ulur diri je tiang light eh. Dari anak kade, boyel kade. Dua beri arah tu tengah. Empat beri kaya, empat beri ulur diri darlah. Enak kade ni. Sincere. Kita mau beri kita mewah sekejap. Agak dah lama. Jadi semua tak nak. Guntur, anda esok marah ulur diri je tiang light eh. சரியான காத்து புயல் காத்து ரெண்டு பேர் இறந்துட்டாங்க நாலு பேர் காயம் ஆறு பேர் வந்து தரல என்ன கதைன்னு